بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه Wa man ala nahjihi wahtada bihadihi wa astanna bi sunnati la amma ba'du. Yang dihormati Al-Fadli Ustaz Syed Nur Hisham selaku moderator dan juga sahabat berbicara pada malam ini. Kemudian Tuan Haji Arsyad selaku uh, peng, penganjur dan juga sudah jadi naik taraf admin uh, pada kali ini. Dan juga Encik Fariza selaku penterjemah bahasa isyarat. Dia panggil bahasa ahli kiamat. Sebab dekat kiamat esok orang tak, tak mulut akan dikunci tangan yang akan bercakap. Ya Allah. Jadi ini antara contoh-contoh lah ni. Hmm. Ah, dapat. dan uh, muslimin dan muslimat para jemaah, para pencinta ilmu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Jadi Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 8 hari bulan 1, 20, 20, 20, 23. Bermakna telah bertambah umur kita Ustaz Syed. Ya Allah. daripada muda bertambah tua. Daripada tua semakin dekat dengan destinasi yang terakhir perjalanan dunia kita ini. Allah. Maka kita banyaklah berdoa kepada Allah SWT dengan Allah Taala akhiri hidup kita dengan husnil khatimah. Allah makhtim lana bi husnil khatimah. Waja'al akhirah kalamina minad dunia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Orang lain happy selamat tahun baru Kita bila mari tahun baru rasa cemah pula Apa benda yang kita dah lepas Sebab dalam ilmu tadabur yang kita duk baca Kata di ulama tafsir Kepala modal kita Asasu raksu malina a'maruna Kepala modal kita atas dunia ni umur kita Umur kita, kita habiskan dengan apa? Kalau kita habiskan umur kita dengan kebajikan, dengan amalan, dengan zikir, dengan mengingati Allah Azza wa Jalla, insyaAllah itulah di antara tanda-tanda orang yang bahagia. Tapi kalau umur kita dihabiskan dengan qila wa qala, cakap sana, cakap sini, entah apa yang kita huraikan, kalau cakap benda-benda yang harus pun dikira lara, kalau bercakap benda yang tak baik inilah tajuk yang kita akan bincangkan pada kali ini insyaallah. Jadi para jemaah sekalian bagi jemaah yang ada ada kitab, kitab yang ada gambar di di belakang saya tu. Nama dia Al Arbaun fi Rad'il Mujrim an Sabbil Muslim. 40 hadis ancaman mencela dan menghina maruah kaum muslimin. Jadi dalam banyak-banyak kitab saya jumpa kitab ni saya rasa nak baca. Yang pertama untuk diri saya sendiri lah. Lebih-lebih lagi musim yang kita ada sekarang ni musim banyak orang yang uh, lara. Kita pun kadang-kadang terperangkap dengan kelaraan kawan-kawan kita sendiri dalam grup-grup kita. Mudah-mudahan dengan adanya panduan ini uh, kita kita dapat menyelamatkan diri kita, keluarga kita dan orang-orang yang kita sayangi. Amin. Ya Rabbal Alamin. Maka jadi kita pilih uh, kitab ini yang kebetulan baru dicetak dan kitab ini ada ada dijual di pasaran uh, dengan begitu meluas uh, ataupun melalui internet boleh baca Ibnu Hajar uh, al al Al-Asqalani seorang ulama hadis ni dia tulis matan je. Dia tu dia kumpul hadis 40 hadis. Biasa kita sebut 40 hadis ni kita sebut hadis Imam Nawawi je kan? Ha oh, tu yang masyhur. Hadis Nawawi masyhur dalam satu sudut. Tapi yang ni 40 hadis yang khas tentang peringatan daripada perkara-perkara yang tidak baik. Nah, kalau kalau Inawi kata had 40 hari dosa besar, mungkin orang macam uh, macam biasa dah. Orang okay, dengar. Imam Muzahabi tulis kitab dosa besar 76 dosa. Telah dikumpulkan Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Tulis dalam kitab Az-Zawajir an Aniktirafil Kabair lebih daripada 300 dosa besar. Jadi kalau kita baca yang 76 pun kita terhantuk sana sini, kalau baca yang 300, saya rasa memang tersakutlah kaki kita. tak lepas kaki, tangan yang sangkut. Tapi kita baca yang 40 ni pun, 40 hadis yang kita baca ni pun, insyaAllah menjadi garis panduan yang besar dalam melalui perjalanan kita yang tidak panjang di dunia, tapi lama di alam barzakh dan lebih panjang yang tidak berkesudahan di akhirat, sekiranya kita tidak mengawal diri kita daripada perkara-perkara yang dilarang ini. Jadi bagi jemaah yang ada kitab kita buka hadis yang keenam. Al hadisus sadis. Hadis yang keenam di bawah tajuk kewajipan memelihara lidah. Kewajipan memelihara lidah. Jadi untuk uh, peringatan kepada jemaah hadis yang pertama yang kita baca mula-mula dulu iaitu hadis hak seorang muslim yang kita kena jaga. Hadis yang kedua pemimpin yang berdusta kepada rakyat. Jadi kebetulan masa tu pun masa tengah kelang kabut dengan suasana, mari pula hadis ni. Yang ketiga, adil, pemimpin yang adil membawa ke syurga dan zalim ke neraka. Hadis yang keempat, pengkhianat mengkhianati Allah dengan Rasul iaitulah orang yang uh, uh, memilih berak sebelah kata orang mencari orang-orang yang kita nak lantik hanya keluarga kita tidak mengikut kriteria yang sebenar. Hadis yang kelima iaitu hadis bahayanya uh, apa ni muhabah, muhabah ni orang panggil bermuka-mukalah dengan dengan orang itu. Jadi kita tak suka tapi kita pilih juga orang-orang yang yang kita ambil kerana kepentingan-kepentingan yang tersendiri. Baik, hadis yang keenam, hadis kita pada kali ini Uh, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu hadis ini panjang tapi dalam kitab ini Imam Ibn Hajar anda, tahu nampak dia punya manhaj dia nak ambil tajuk dia nak ya larangan mencela tapi oleh kerana hadis ini menarik jadi kita baca Syahid. kita baca daripada awal kita baca daripada awal An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah. Ada seorang hamba yang dia bercakap dengan satu kalimah. Kalimah ini ulama hadis kata ada kata sepatah kalimah. Ia ya, tidak. Itu kalimah. Tapi biasanya kalau kita kata kalimah itu maknanya satu perkataan lah ucapan. Uh, li kalimah. Maksudnya saya ada ada benda nak cakap. Nak kata. Macam kita kan, pengurusi kata, dia jemput ustaz untuk menyampaikan sepatah kata. Mana ada sepatah kata? Assalamualaikum pun tiga patah dah. Nah, dah. Itu dia, barik, dia panggil kalimah. Mana kalimah ni sama ada betul-betul satu kalimah. Sepatah je kita kata, ya, tidak. Naam, la. bukan boleh, boleh. Ataupun kalimah dengan makna perkataan. Dia ni mengucap satu perkataan min ridwanillah daripada perkataan yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla la yulqi laha dia pun tak rasa benda tu besar mana simple je contohnya kita kata kita tengah berjalan tiba-tiba tengok orang kelahi duk balah dua orang ni kita kata la jangan stop berhenti dia terkejut dengan kata-kata kita dia pun berhenti berkelahi kalimah betul-betul satu kalimah la kita kata jangan dia berhenti kerana kita maka la yulqi laha balan Nabi sebut dalam hari ni dia tak tak fikir pun benda tu besar. dia tak fikir pun benda tu besar. macam simple sangat benda tu. Tapi ingat yarfa'uhu Allahu biha darajat. Satu kalimah itu Allah Taala angkat beberapa darjat dia dalam syurga sebab kalimah itu sangat memberi manfaat walaupun pendek. Itu itu yang kita nak. Kita bercakap benda yang baik, kita pun tak perasan benda tu baik. rupanya Upa ada kesan dalam jiwa seorang manusia. Kan? Ada kesan pada jiwa seorang manusia. Kita tak tahu. Al-Fadhil Ustaz Said selalu bagi motivasi kepada orang. Kadang-kadang gila kita lepas kita ceramah, kita ada kita sambil sambil ketawa je kita bercakap. Tak, simple je kita kita berkecek. Kalau Kelantan kata berkecek ni bahasa Kelantan kata bercakap. Dan sekali-sekala kena tubik juga, wah kita tak. Baru kemas. Jadi, tiba-tiba kita lepas ceramah tu, kita jumpa orang yang mari jumpa kita salam, pegang salam. Pegang ya. tangan kemas-kemas, terima kasih Ustaz. Tak. Nah, oh, dengan ustaz cakap tadi, masuk dalam hati saya. Tengok kalimah. Jadi kita pun ingat biasa-biasa ya? Tapi rupanya satu kalimah yang memberi uh, kesan kepada jiwa seorang manusia, kita kata Masya Allah. Nah, tapi hadis yang yang dibawa oleh Al-Imam Al-Hafiq ini, dia ambil di sini. Wa innal abda. Dan ada seorang hamba layata kalamu bil kalimati min sahatillah. Dia pergi bercakap dengan satu kalimah yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Allah. La yulqi laha balan. Dia tak dia ingat kecil benda tu. kita kita kata orang ke simpul-simpul gitu ya. Ingat ke benda tu macam tak ada apa-apa eh. Orang panggil hmm. relax aja. Ha, ya baik. biha oh. fi jahannam. Hadis oh. Uh, maka Allah SWT akan campurkan dia ke neraka jahannam. Ha? Eh uh, mayatabayanu fiha. Dalam hadis ni kata maya fiha la yulqi Ada dua tiga riwayat. Satu riwayat kata dia ingat kecil benda tu. Satu lagi maya fiha. Dia tak tak check dulu, tak semak dulu betul ke tak betul. Kira kata je. Orang kata jumpa poin tak cakap. Ha ni. Ya zillu bin Nari Allah Taala akan campak ke dia dalam raka ab'ad ma bainal masyriqi wal maghrib lebih jauh daripada timur dengan barat. Tuan-tuan hmm. Tuan -tuan suka lah. Timur dengan barat ni jauh mana? Mana betapa dalamnya dia dicampur ke dalam raka dengan sebab satu kalimah, satu perkataan. Yang dia pun ingat benda terkecil kecil. Tapi dia tidak tidak siasat, tidak teliti perkara yang sebut benar ke tidak. Ataupun kata-kata itu boleh menyebabkan menjadi fitnah kepada orang ataupun tidak. Maka Allah akan campur ke dalam raka jauh daripada timur dengan barat. Kita mengatakan inilah kata-kata yang cukup berbahaya. Jadi al-Imamul Al Hafiz rahimahullah bawa kepada kita kewajipan menjaga lidah. Jadi sekarang ni lidah kita ni tak banyak bercakap sekarang ni. Ustaz Said rasa saya rasa tak banyak bercakap dah dengan lidah. Tak lebih kita dengan Farizan ni lebih kurang dah kita sekarang ni. Allah uh, cuman, dia many tanya ya. kita main satu jari, many satu jari. Cocong sana tolok sana tolok sini. Ah uh, apa ni share sana share sini uh, kita kata ini di antara uh, perkara yang cukup uh, besar. Maka para ulama mengatakan kalimah ucapan termasuk tulisan. Ha, termasuk tulisan. Termasuk juga lukisan. Kar uh, karikatur dia panggil. Orang Arab kata karikatur. karikatur. Mana? Dulu tulis, -tulis kartun ni perli, perli orang. Allahu Akbar. Kadang-kadang kita takut tengok. Orang putih yang duduk lukis gambar Nabi SAW. Konon-kononnya gambar Nabi. Nak bayangkan Nabi itu pengganak penuh bom di kepala dia apa. Allah. Kamu ataupun dia tulis gambar-gambar yang cukup tidak bermaruah, tak bermoral. Tapi yang sedihnya, ni Ustaz Syed kena kita kena ambil perhatian ni. Yeah. Orang kita over over. Lebih sangat nak mempertahankan Nabi SAW sampai mereka dia di share balik kartun tu. Ya yeah, Allah, dia tak dia tak sedar ha. bahawa dia, dia jadi alat. Dia jadi alat yang menyebarkan. Orang pun tak tahu, eh kartun apa, kartun apa. Ni ustaz yeah. ni tulis share kita kata hati-hati tuan-tuan. Bila kita share bermakna kita kita kutuk je lah. Kita kata perbuatan lukis kartun yeah. uh, buat kepada nabi ni satu benda yang tidak bermoral, tidak bermarwah. Uh, jadi kita tapi jangan kita share pula gambar tu. Yeah. Macam hari lah orang duk buat kartun -kartu ni. Eh, kami kita tu pun share sama kita kata jangan. Itu pun termasuk dalam kalimah ataupun macam perkataan yang batil yang disebut oleh Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam. Hai, hak kita berat lagi Kadang-kadang dalam grup-grup kita juga ni. Tak. Bila kita bercakap gura-gura dia keluar gambar kartun, ialah kartun, ada kadang-kadang ada gambar, gambar monyet, kadang-kadang gambar kartun sungguh. Yang tak moleknya gambar orang. Ha, tak kira lah orang Afrika ke orang apa yang gigi jongeng besar, kiki. Tak. Tapi dia ada tuan tu. Dia ada tuan tu. Jadi kita kata tuan tu akan bertanggungjawab kita di hadapan Allah. Allah. <laughs> Jangan mudah-mudah. Kalau mula-mula keluar WhatsApp ni, Ustaz. Ya. Geng-geng gen -gen tua di masjid galak sangat ni. Orang kata galak sangat ni. Bahasa Berahi. Malaysia apa dia kata? Berahi Eh? Berahi sangat. Malah jemaah dia keluar gambar-gambar orang perempuan Arab atau perempuan orang putih. Tak. Dia tulis kata-kata, "Bang, malam Jumaat balik cepat." Eh bila budak perempuan tu kata macam tu ha, Yang kau hmm. duduk main-main Gambar dia tu kenapa ha, Sekarang ni bila kita dah tegur-tegur Nampak tak ada dah benda tu ha, hmm. Jangan duduk main Benda-benda macam tu Nampak simple, Nampak kecil Tapi sebenarnya Ada satu kesalahan itu besar Maka Kata orang uh, Lidah ini Sebagaimana kata ulama Ma'asirari jirmihi Tengok bahasa Arab Jejin Tulis yang tulis Arab tulis jim ra uh, mim yah ma'asagir jirmihi lakin kabara jirmihi ah, allah lima. allah kecil Masya. dia punya alat kecil dah saiz ya. saiz. Dia, saiz dia kecil ya satu jengkal gitu tak sampai balik tapi jurum jurum tu mana jenayah dia boleh jadi besar allah itu bahasa itu indahnya mengaji bahasa arab jadi sekali-sekala kita sebut bahasa arab biar jemaah kita pencinta ilmu ni majlis majlis ilmu ni dia rasa suka nak mengaji Arab ni tak oh sirri jamihi eh ah ma'asirri jamihi jirmihi ha ah. wa kabra jurmihi wa kabra jurmuhu ah maknanya besar dia punya uh, jinayah dia besar saiz dia kecil ha ah. lidah sehingga eh lidah, lidah. sehingga ada orang ada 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 kata-kata ulama lain dia kata apa nikmat hanya sejengkal eh lidah ni lebih ke sejengkal ya panjang kalau ambil daripada ujung tu dak kita rasa makan pun dengan dia kalau tak lidah ni tak jadi uh, nah. afan Allah wa macam kena covid dulu oh dia kata ustaz tak rasa makan tak tahu tak tahu tawa tak tahu masih oh, kita Allah. kita duduk test macam eh? takut kena ni dak rasa batuk-batuk je kali test lah ah, masih masih lagi selamat oh, yeah. jadi mana dia kata eh uh, ni nikmah hanya sejengkal tapi dia punya nikmah dia punya bala begitu besar begitu takut kita maka uh, nikmah tengok nikmah Arab jirmihi jurmi lain dia punya makna jadi uh, kata di uh, para ulama lain kata al kalimah perkataan kita iza lam tahru minal fami sebelum dia keluar daripada mulut fal insan malikaha maka kita pemilik dia mana kata-kata kita sebelum keluar dari mulut kita, kitalah pemilik kata-kata itu. Tapi faiza kharajat bila kata-kata itu dah keluar, kana asiraha, tuan dia jadi tawanan kepada lidah. Mu cakap apa tadi? Mari zaman kita pula zaman teru-teru ni pula. Allahu akbar. Salah cakap sikit satu Perin hari. kering perinskri. Uh, perinskri pula satu hari satu malam tak akan habis. Sakit kepala kita, habis panado kita telan sebab orang yang duduk orang yang duduk netizen duduk kutuk kita sana sini sebab itulah uh, kita mengatakan bahawa uh, kecilnya uh, lidah tapi besar dia punya kesalahan bila dia keluar kita jadi tawanan dia sebelum dia keluar kita jadi pemilik dia Allah banyak kata-kata hikmah yang disebut oleh para ulama untuk menjadi motivasi kepada kita uh, para jemaah sekalian jadi ini hadis yang menceritakan kepada kita tentang Uh, bahayanya menggunakan lidah untuk sabil muslim untuk memecahkan masyarakat ataupun menjatuhkan orang ataupun uh, menghina orang dan sebagainya maka banyak perkara yang kita kena buat. Baiklah para jemaah sekalian. Jadi dalam kitab penawar bagi hati, penawar bagi hati, saya suka tunjuk kitab-kitab kepada tuan-tuan supaya Orang kita ni rajin nak belajar. nama kita ni penawar bagi hati. Kita ni kecil ya. Tapi bila uh, penerbit ambil anak punya syarah kepada kitab nama bagi hati ni, dia bukukan jadi besar sikit. Tapi dia bagus ni kita ni. Dia ada dua. Jawi ada, Rumi ada. Hak Jawi tu bahasa asal Syekh, Syekh Ambul Qadir. Bahasa Rumi tu di Malaysia kan untuk orang muda-muda tak apa nak reti bahasa lama ni. Tak. Oh. Syekh Qadir kata Ustaz, Ustaz, ya? Ustaz kuliah kita, Ustaz kuliah kita tu dia, dia orang ambil. catat sebagai syarah Sebagai ha. syarah Dia ambil oh. semula dalam rakaman kita tu Dia tulis balik Syarah uh, uh, syar, Jadi syarah Alhamdulillah, Alhamdulillah. Oh. Terima kasihlah pihak penerbit tu Yang berusaha untuk mengkitabkan dia ha. Jadi ada ustaz Kalau kita belajar dalam kitab uh, Secara penulisan ulama dulu Dia panggil Al-Imlaq ha. Biasa imla um, imlaq ni Tok Syekh tak tulis Dia bagi tahu Dia cakap-cakap anak murid yang tulis. Ha. Uh -uh. Tapi kemudian naskah nus yang muktamad biasanya dia akan bagi di anak murid itu akan dibaca semula depan tosi. Uh -huh. Ha. dia kata quria quria dibaca kitab ini, -al -al kadapi kadapi. kita ini amam al syekh kaza fi yaumi kaza fi otli ti ulama dah dulu. Sama kita ni kadang oleh kadang-kadang penerbit, kadang-kadang dia hantar kita, kadang-kadang dia tak sempat hantar sebab nak kejar pesta buku antarabangsa. Itu <laughs> letih kita. <laughs> Jumpa lah, saya dah tu kalau yeah, oh, salah nak tahu. dia ada deadline. Oh, tak apa Ustaz, kalau salah yang chase seri pertama kita kita betul catat kedua. Tapi kalau ni yang kena kena tanggungnya yang salah yang pertama tu. Baik. Dalam kitab ni penawar bagi hati Syah Qadir okay. telah bawa kepada kita tujuh anggota yang merosakkan kita. Yeah. Yang pertama yang pertama disebut mata. Jadi saya tak hilang mata sebab tajuk kita ni li lidah. Yang kedua lidah. Lidah ni Uh, iaitulah anggota yang besar untuk meraih pahala. Uh, untuk meraih pahala. Dia kata lidah ni kita, kita ada tiga kegunaan. Satu kegunaan untuk akhirat. Iaitulah kita baca Quran, kita bertazkirah, kita bagi nasihat, uh, kita bagi apa ni, kita zikir. Itu untuk bangsa akhirat. Ini bahasa lama sikit kita guna. Dan penterjemah boleh tahu bangsa-bangsa ni. Bukan bangsa keturunan ni. Maknanya per, perkataan tu nisbah untuk untuk akhirat, untuk pahala. Uh, jadi kemudian Uh, untuk bangsa dunianya kita berjual beli, kita bercakap dengan orang, yang itu. Dan ada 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 yang yang biasa-biasa saja macam kita kata buah-buah yang yang tidak lara, maka itu itu dia panggil yang harus. Uh, maka jadi para jemaah sekalian, kita mengatakan bahawa manfaatnya, manfaatnya perkataan itu yang pertama tadi. Tapi manfaat yang yang bahaya yang kedua ni, bahaya yang berat. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam surah An-Nur. Ya, Tuan-tuan, tanda ni. Pelajar kita ni Ustaz Syed, dia suka menulis. Dia tengok catatan dia banyak di, di apa ni. Di, oh, di apa ni, di bagian komen tu dia tulis. Ya, kita kata penulis-penulis ni, ada yang mari. Dia mari jumpa saya, dia bawa tiga buku rekod catatan. Ya, kita belik-belik kita kata, Masya Allah, Barakallah, Fikum. Allah Ta'ala bala berkati kamu semua. Dia tulis, dia catat. Ya, cuma kita nak semak semua, tak sempat lah. Ya. Baik. Dalam bagus, uh, surat, surat pada eh? kepada yang mencatat tu Bagus kurang-kurangnya anak cucu dia akan tengok bila dia tinggal esok-esok. Ah dia panggil makhthut tak dah. manuskrip <laughs> dia. <laughs> oh. Alhamdulillah. Ya. Allah. Baik, uh, dalam surah An-Nur, ni pelajar kita tanda. Dalam surah An-Nur ayat 15, Allah Taala tegur sekumpulan orang Islam yang terpengaruh dengan permainan uh, munafikin ketika Byron ketika mereka viral kan uh, tuduh Sayyidah Aisyah buat benda tak baik Aisyah. dengan Safwan Ibnu Al-Mu'attal dalam cerita hadisul ifki macam mana yang eh yang bawa cerita yang untuk viralkan cerita tu pun afik kita kena hati-hati. Sebab itulah kita sekarang ni, portal-portal berita ni, bukan semua kita boleh baca, boleh terima. Saya tak namalah di sini. Kita bukan nak namakan Kota tapi tuan-tuan boleh kenal. Sebahagian daripada kota berita memang berita munafik. Yang kalau kita terima berita dia, kita ulas bermakna kita mengulah di atas landasan yang cukup berbahaya. Yeah. Dia kata orang tu, orang ni macam-macam uh, lah dah. Orang ni ambil duit lah, orang ni, orang ni, uh, apa ni terlibat dengan jenayah tu, jenayah ni. Kita mengatakan kita yang nak, yang nak, nak tuduh orang ni, biar kita ada biar kita ada apa ni ada bukti kalau dia ada bukti biar dia buat jelah oh jadi orang cakap senang oh ustaz kalau tak setuju saman je eh kau ingat saman tu boleh sesah dalam masa dua minggu ada yang bertahun-tahun tak sesah nak mati dah tuan dia pun saman duk jalan lagi uh, bukan main senang undang-undang saman ni kalau kita kata kita saman hari ni dua minggu sesah mana sabah dua minggu ni kita tumpu uh, kepada saman je ni dak nak mengajar pun tak boleh kejak-kejak kena panggil Pergi-pergi eh? panggil pula saksi tak boleh mari sakit tengkuk, sakit kepala, macam-macam sakit. Jadi kita kata tak usah duduk main lah. Kita tak boleh tak usah duduk sibuk dengan sama menyamal lah atas dunia. Kita serah kau mulai tulis je. Ya. Nanti kita apa, apa ni, saman tu akan tak berlaku di hadapan Allah Azza Wajalla. kalau kita nak nak lewatkan masa ke syurga. Kalau tidak, maaf-maaf je -maaf, ya. lagi senang. Ini ada setengah orang Ustaz saya. Tak apalah Ustaz, payah atas dunia ni kita bercara depan Tuhan lah. Sudara, yahuma pada hari kita yahuma apa ni uh, berdiri di hadapan Allah azza wajalla yahuma yakumun nasil rabbil alamin bukan hari senang senang sebab itu lah Nabi saw bagi tahu kalaulah mu ada salah atau dunia ni faliyal faliyatahalal hulan Nabi kata minta maaf sekarang dia orang ingat senang macam berhenti dekat custom je tak. Dua jam clear barang. Eh ni berapa, berapa lama kita nak berbicara di hadapan Allah Azza wajalla? Bukannya senang. Dia ingat main-main ya berperbicaraan pada hari kiamat. Allahu Akbar. Jadi kita kata yang yang boleh sesat di dunia, sesat. Jangan duduk tunggu di sana. Ya Baik, kita balik kepada cerita munafikin tadi. Ya, Ustaz. Ya ya. So, Ustaz. Uh, ya yang Ustaz kata tak boleh sebut gitu selesai akhirat ni kepada hak wak salah lah kan. Kalau hak jadi uh -huh. mangsa kalau jadi masa bila dia, dia nak buat benda dah, dia kata tunggu akhirat, hak tu dah apa dah. Alah, tu kalau dia tak, orang tu tak mau, kita nak buat macam mana? kalau tapi mangsa tak apa kata gitu? kalau mangsa tu tak apa, cuma kita terpaksa kena menunggu jugalah. Uh, walaupun kita termangsa, tapi selagi tak susah, di kontarah tu tak boleh masuk syurga lagi, selagi ada perbicaraan. Itu masalah kita. Kan kita lepas pada sirat, dia ada satu tempat, the mauqif nama dia qantarah. Qantarah ni orang tak boleh masuk syurga kecuali bersih semua sekali pendakwaan. Jadi kalau kita ada kes, walaupun kita yang nak dakwa orang, kita tak lagi lagi. Itu yang itu yang yang menyusahkan kita di akhirat esok. Atas dunia ni bolehlah kata tak apa, saya tak pergi hari ni hantar peguam sana tak boleh peguam-guam, kita sendiri yang kena pergi kita kata Allah musta'an. Tapi kalaulah orang tak nak tak nak berbicara dengan kita, itulah ujah terakhir kita nya tak apalah. Kalau kau atas dunia ni kau tak nak peduli dengan aku, tak dengar nasihat kita, kita jumpa, bertemu di akhirat lah. It, itu habis habis uh, orang panggil uh, kemuncak dalam kita tu. Nak, nak buat apa lagi? Baik. Jadi bila tersebarnya hadisul ifki yang dimainkan oleh munafik, sebahagian daripada anak-anak uh, orang Islam terperangkap dengan mainan munafikin pergi tuduh juga Aisyah. Di antara yang paling menyedihkan iaitu S -S -S. lah Mistah. Ha, anak angkat senaubaka Abu Bakar. Anak angkat senaubaka Abu Bakar. Abu Bakar bagi bagi mukafaah, mana bagi bantuan pada dia. tapi dia juga boleh terjebak. Sepatut sepatutnya kalau dia kalau dia cenderung pun tak so, jangan tunjuklah. Orang panggil tak usah dia tunjuklah sangat tak apa dia Abu Bakar Abu Bakar dah tapi tapi itulah main yang munafikin ni licik sebab tu dalam uh, surah al munafiqun panjang Allah Taala sebut tentang gaya hidup mereka dan surah-surah sebelum daripada itu pun juga banyak maka Allah Taala sebut teguran kepada kita semua para jemaah sekalian surah an-nur ayat 15 istalaqaunahu bi alsinatikum ketika kamu kamu dengar dapat maklumat dapat berita dengan telinga kamu tapi kita tak tapis berita. Ha tengok mayata bayanu kita tak tapis berita kita tak murajaah balik berita wa taqulu nabi afwahikum ma laisa lakum bihi ilmun kamu kata dengan mulutmu sedangkan kamu tak ada maklumat tentang itu ha wa tahsabunahu hayyinan kamu ingat benda tu simple kecil biasa-biasa orang lain cakap juga wah wa indallahi azim tapi dia di sisi Allah Taala sangat besar jadi inilah panggil ilmu yang kita takut sekarang ni para jemaah sekalian Uh, takut kita bimbang kita duk terima berita ni kita tulis hebat tulis share kita takut kita juga termasuk di kalangan orang yang talaqau menerima berita tanpa tabayun jadi dalam dalam Islam ni dia ada dua satu fatabayanu satu lagi fatasabatu fatabayanu tasabbat maknanya ada dua dua bacaan dalam Quran iza uh, ja'a in ja'akum fasakum binaba'in fatabayanu bila orang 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 pasif bawa berita fatabayanu Minta penjelasan ada kira kata Fatasabatu pastikan sahih jadi ada maklumat sahih tapi tabayun itu kita minta penjelasan itu penting saya buat contoh ustaz Said jangan marah kita tengok ustaz Said berjalan dengan seorang perempuan yang comel lawa lah orangnya orang panggil comel ada mata ada ada hidung ada telinga molek Orang senik gambar. Prank ambil gambar. Disebarkan. Ha, sebut bak tu Ajak rasa muncul lalu. Oh, Baru lah. Ya. Jadi tiba-tiba orang sebar gambar. Dia kata, oh Ustaz Syed ni ada hak baru ni. Tapi tak ada bunyi pun pergi seberang tak. Nah, mari balik umrah je. <Sedit> Jadi orang percaya-percaya. Oh dia kata gambar ni betul dia orang dengan perempuan. Betul. Jadi itu dia panggil tasabbat tu. bet gambar dengan perempuan bukan gambar edit, letak gambar orang lain tidak gambar dia. Ha, tapi di mana ke Tabayun? Kita boleh tanya siapa tu ustaz? Siapa sebelah ustaz tadi? Oh dia kata masya-Allah pagi tu kebetulan adik saya sakit, tak sihat, saya bawa dia pergi hospital. Jalan berdua dengan adik saya. apa masalah, masalah kita dengan adik kita. Jadi betul. maka tasabbatu yakni betul gambar tu dengan orang perempuan yang muda, yang comel, tapi tabayyanu dia adalah adik kita, anak saudara kita. Jadi jadi tidak ada timbul masalah. Sekarang ni masalah kita yang mencelakakan masyarakat sekarang ni bila dia ambil gambar dia tulis apa? Biar gambar berbicara. Ha, ini mainan munafik. Nak memporak-perandakan keharmonian masyarakat dan juga memporak-perandakan keadaan kita ini. Apa benda main biar gambar berbicara ni? Ini semua ni eh sejuta komen di bawah semuanya macam-macam orang kata. Ya. Orang tua akad nikah anak. Ada tok ada seorang syekh kita nak akad nikah anak oh. dia. Boleh diambil gambar. Oh tengok tok ayah tua pun mentang-mentang kita tak setuju dengan dengan pendekatan dia dah. Boleh dia buat fitnah benda macam tu. Kita kata masya-Allah tabarakallah. Di mana akhlak kita? Di mana ayat yang kita sebut ini? Cuma maka di sinilah kata di para ulama Al-Mizan timbangan amalan kita di hadapan Allah bukan dengan ke, bukan dengan kilo bukan dengan kati bukan dengan pikul tetapi Paman ya'mal misqala zarratin dengan zarah itu timbangan sikit dalam surah al-mujadilah mujadilah apa ni Allah ayat 6 Tuhan kata ahsahu ahsahu Allah wa nasuh nah, jadi Allah Taala lupakan dia tapi Allah Taala tidak lupa dia tu lupa apa yang dia buat tapi dia tak lupa. Allahu akbar. Ini yang kita bimbang. Takut kita ni banyak buat benda-benda yang yang tak baik tapi kita lupa dengan apa yang kita buat. Allahu akbar. Jadi ya. uh, dalam itu hadis Abu Hurairah. Satu lagi hadis yang berkaitan ya ustaz. Hadis yang sama tapi Imam Ibnu Hajar dia tak bawa lafaz ni sebab dia nak 40 hadis je. Hadis ni pun uh, uh, sahih daripada Abi Amr Rahman Bilal Ibn Al-Haris Al-Muzani, Nabi sebut, Inna rajula layatakallamu bil kalimati, seorang itu bercakap dengan satu kalimah daripada kalimah yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla, maka nazut yazun. Tadi, la yulqilah habalan, dia tak ambil besar, apa benda itu. Benda simple sangat. Dia pergi tegur orang, dia nasihat orang. Yang ni pula, maka nazut yazun. Dia pun tak sangka kalimah ini mendapat keredaan Allah. Sehingga Allah Ta'ala reda, Allah Ta'ala angkat dia, Allah Ta'ala beri keredaan kepada dia begitu besar. Ada hari dia bertemu dengan Allah Azza Wajalla. Jadi ada orang yang bercakap, dia ingat kecil. Tapi rupanya perkataan itu diredai oleh Allah. Ada orang yang bercakap pula dengan kalimah daripada kemurkaan Allah, maka nayazunu. Dia pun tak sangka kalimah ni begitu besar. Begitu besar. Ingat ada satu kalimah yang ketika Sayyidah Aisyah kata kepada madu dia kan kata kepada madu dia tu oh, pendek nabi ah, kata kata-kata ni kalau dicampur dalam laut gelora laut ha, nah, tengok sikit ya kalimah ya Hah, kita ni banyak mana kita makan orang naudzubillah Allahu akbar apalah kalau tidak dengan rahmat Allah taala kita tak tahu nak ke mana di akhirat esok Allahu akbar baik dari sudut perbincangan ni ustaz saya. Kata Imam Ibn Abdul Bar. Seorang ulama besar adalah kitab dia, Ibn Abdul Bar. Ada kitab nama At-Tamhid. Tamhid, Tamhid syarah pada Muatta. Dia syarah pada hadis tadi. Hadis Bila Ibn Harith tadi. Rawahu Malik fil Muatta. Kata di Ibn Abdul Bar. Rahimahullah Ta'ala. Dia kata, La khilafan fi anna zalika mimma yuqalu inda sultan. Aku tak jumpa lagi khilaf ulama' kata-kata buruk yang boleh menghuman ke dalam neraka tadi Iaitulah orang ataupun yang bawa ke syurga tadi kata-kata orang yang pergi nasihat kepada pemimpin dengan cara yang baik. Tengok pemimpin kita ni lara, pemimpin kita zalim, dia dia tuan tuan tuan, tuan pemimpin, tuan presiden, ketuaan apa ke? Tuan tak, perbuatan ni tak baik. Nanti kita di akhirat esok susah. Nanti nanti jadi yang menyebabkan pemimpin tukar dia punya channel daripada zalim kepada baik, kita kata itu kalimah yang baik. Tapi yang kita bimbang juga, la yatakallamu bil kalimati min sahatillah perkataan yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla itu kata di Al-Imam Ibnu Abdul Bar dia kata kata-kata e seorang depan pemerintah yang menyebabkan pemerintah itu mengambil pendekatan dengan kata-kata itu untuk menzalimi orang. ini bahaya uh, sekarang. bahaya. Allahu akbar. Jadi menyebabkan dia berani uh, lanyuk orang berani khianat pada orang sebab ni, batu api ni mai kacau. Batu api ni mai kacau, uh, tuan presiden, tuan apa jelah kita sebut nama jawatan kan orang lain nak. Jadi kita kata tuan Pemimpin lah. tuan pemimpin uh, kena buat gini gini gini, dok. Untuk khianat pada orang ni sebab orang ni tak sokong kita, kita nyek dia, kita tukar dia, kita macam-macam uh, kita buat contohnya, maka berlakulah zaliman berlakulah penindasan. Maka ini adalah merupakan suatu kata-kata yang cukup berbahaya, sebab dengan sebab itu uh, dia akan menyebabkan jadinya perkara yang tidak baik. Dan kata daripada ulama lain juga, ini termasuk fatwa yang difatwakan oleh para mufti di hadapan oh, wow. pemerintah ketika yeah. nak mencari keredaan pemimpin supaya oh. kontrak disambung ataupun oh. pangkat dinaik ataupun kekebalan masih berkuasa. Allah. Ini itu dipanggil kalimah indah sultanin ja'ir. Kata-kata di hadapan pemimpin yang zalim yang menyebabkan pemimpin makin rakus sebab dia telah diendos telah mendapat orang panggil lampu hijau daripada para penasihat yang begitu jahat. Jadi mungkin ya. Al Fadhil Usat Said boleh tambah cerita bagaimana ketika pemimpin zaman uh, Imam Nawawi rahimahullah taala ketika hmm. dia nak ambil cukai. Yeah. Boleh Ustaz Said cerita? Boleh uh, a maklumat. Eh kita nak mengaji malam ni ni. <laughs> fatwa Fatwa Imam Nawawi tu. Suruh yeah. suruh so raja buang habis hidup barang perhiasan baru boleh keluar fatwa nak petik dia rakyat pula ha. kan. Cerita tu kan. Cerita tu. Uh, -uh. Allahu akbar. Jadi ini Bitanah. Ustaz sebut tadi tak? Bitanah. Bitanah. Penasihat, penasihat. Penasihat dia tak? Betanah. Mana penasihat-penasihat. Istilah dia ni tak? Ha. Sebab itulah di antara doa yang dibaca biasa kita dengar tak? Allah marzuq lahum al-bitanah salihah Ya Allah berilah kepada pemimpin, bitanah, pemimpin, penasihat-penasihat yang baik. Sebab kalau kita tengok dalam sejarah dunia ni, ke nanti marah pula pendengar kita tadi, kita tak detailkan cerita Imam Nawawi. Okay, Imam okay. Nawawi ketika Uh, ketika raja minta endos satu fatwa nak ambil cukai nak ambil duit daripada rakyat untuk beli senjata ha jadi ada ulama-ulama zaman tu dah tanda tangan setuju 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 dia tengok-tengok dalam bayan tak ada tak ada persetujuan daripada Imam Muhyiddin An-Nawawi rahimahullahu taala tak ada eh, dia kata kalau Nawawi tak tanda tangan haklah itu tak jadi tak hebat Nah, jadi ada ulama ni lahu makanatuhu, ada kedudukan dia walaupun dia tak berapa dengan pemimpin tapi pemimpin mencari dia punya fatwa. Jadi bila sampai ke Imam Nawawi rahimahullah, jadi orang tanya Nawawi, kenapa awak tak cakap apa tu? Dia kata aku sebelum aku setuju dengan fatwa ni, pemimpin kena hantar balik barang-barang Baitul Mal. Apa ni perhiasan-perhiasannya diambil, oleh isteri dia tu yang tidak yang sepatutnya lebih-lebih nak nak pakai sikit perhiasan boleh lah tapi yang lebih yang banyak-banyak tu dia punya kasut dia punya beg dia punya apa perhiasan tu hantar balik dulu tak cukup barulah kita ambil daripada duit rakyat ini Imam Nawawi Allahu akbar rahimakallah ya Nawawi umurnya 45 tahun je dia sempat hidup Masa. tapi anak-anak dia seluruh dunia dia tak kata sempat kahwin Nawawi ni tak sempat kahwin tapi lahu kalimah indah sultan bagi dia ada kalimah tapi zaman kita ni jangan cuba-cuba Cakap -cuba panjang tak. Hari ni seorang letak jawatan 100 borang Esok orang oh. isi nak, nak, nak masuk balik Sebab kita tidak ada makanan Tidak ada kedudukan Seorang lagi yang ingat uh, Ustaz al Imam Izzuddin bin Abdul Salam Izzuddin bin Abdul Salam Rahimahullah Ta'ala Terkenal dengan nama dia, gelaran dia Nama dia Sultan Ulama Sebab apa? Sebab kalimah dia Kalimah dia yang menyebabkan Raja menggigil Meng, orang panggil eh bila raja nak bila raja nak nak bu, buang dia dia nak keluar daripada Dimash, nak keluar daripada negeri ni uh, eh, atau daripada Mesir pada waktu itu bila orang tengok Tok Syekh nak keluar daripada negeri ni hok duk jual roti, tutup kedai. Mau nak gimana? Aku tak nak duduk negeri yang yang seperti ini. Nak keluar sekali ya. dengan Syekh Amiruddin Zuddin untuk ya, pergi Allah. ke negeri lain yang mencari keberkatan daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi para jemaah sekalian, betapa mahalnya harga sebuah kalimah, betapa mahalnya harga sebuah ucapan, jadi kita berhati-hatilah para para ulama, para mufti, para asatizah, para guru-guru, berhati-hati kita ketika berkata-kata di hadapan sultan, di hadapan orang yang berkuasa, sebab apa? Sebab kata-kata itu akan menjadi sandaran. Dijadi sandaran, oh, mendapat kami mendapat sokongan, oleh sekian-sekian-sekian Jadi orang yang pergi Jumpa dengan pemimpin Pergilah bercakap dengan baik-baik Jangan duk niat pergi Kerana nak mengampu Nak selfie-selfie je Kemudian menunjukkan Kita ni ada kuasa Sebab kita kena ingat Di dalam uh, sejarah Dalam sejarah ni Dalam sejarah dunia Islam Kita tak usah ambil yang baru-baru Menyusahkan kita Kita ambil sejarah asal Imam Ahmad rahimahullah ta'ala Imam Ahlus Sunnah Sampai hari ini pun semua aliran dalam dunia ini Aliran golongan salah ke golongan kalah ke Bila sebut Imam Ahmad Iktiraf Imam Ahmad sebagai Imam Ahlus Sunnah Kenapa Imam Ahmad dipenjara? Kenapa Imam Ahmad di rotan? Sehingga akan dikatakan oleh orang Kalaulah dipukul seekor gajah Sebagaimana dipukul Imam Ahmad Mati gajah Subhanallah oh. Tapi bila kita baca sejarah Imam Ahmad Rupa-rupanya si pengampu penasihat kepada khalifah pada waktu itu telah memain peranan-peranan yang begitu jahat sehingga Imam Ahmad dipukul dan ramai lagi imam-imam lain yang dimasuk dalam penjara dengan sebab permainan pokok-pokok -pok ni. Tuan-tuan bacalah yang ada masa untuk baca. Ada satu orang nama dia Ibnu Al-Alqami. Hmm. Ibnu Al-Alqami ni. Yang menjadi penasihat kepada kepada raja yang menyebabkan ulama' di penjara dan negara Islam dilanyak oleh Tatar dengan sebab permainan Seorang yang berperanan Di dalam istana Khalifah Yang telah menghancurkan Kesatuan umat Islam Dan meruntuhkan Perkara yang disebut. Baik, supaya kita Tidak lari jauh daripada tajuk kita ini Ustaz, mana, Ustaz, mana, Ustaz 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 sebut tadi ada Kalimah orang alim, orang keluar fatwa Maknanya pemimpin pun pakarlah buah-buah dia. Ada uh, satu jenis lagi, bila pemimpin bercakap, kerja dia tolong cari dalil, biar jadi betul juga hak pemimpin tu sebut. Nah ini termasuk dah ni. Dia, dia oh, cari Allah, dalil, saya. dia cari kadang-kadang riwayat-riwayat daripada syiah, riwayat-riwayat hak maudok, dia cari buat hujah nak betul ke hak pemimpin tu sebut. Ha, ini, ini, ini termasuk dalam kumpulan-kumpulan inilah. Yang pentingnya mereka dapat kedudukan, dapat suasana yang begitu baik. Nah, walaupun asal ke pemimpin sebut, kita pun tolong carilah, tolong takhrib. Nah, <tuk> jadi muhakib dia ni tolong takhrib supaya adanya riwayat-riwayat yang boleh dipakai. Kita mengatakan ini termasuk dalam kalimah yang begitu berat. Jadi kata-kata Ibn Abdul Bar tadi belum tamat. Saya baca sikit supaya kita nampak ada ilmiah ataupun akademik di sini. Jadi Ibn Abdul bah kata, aku tak tahu tak tak jumpa khilaf ulama tentang uh, inna rajula layatakallam bil kalimati tadi iaitu al kalimah inda sultanil ja'iriz zalimin lirdiyahu biha. pergi mengampu pemimpin-pemimpin ni supaya mendapat tempatlah dia tu. Dapat kedudukan, dapat pangkat, dapat jadi tu jadi ni. Haan? Tapi perkataan itu dimurkai oleh Allah Azza wajalla wa yuzayyin lahu batilan benda yang tak betul dia perhiaskan supaya jadi betul ha ini ni contohnya pemimpin nak menumpahkan darah orang Islam Atau nak buat satu kezaliman atau nak buat satu undang-undang yang boleh boleh apa ni jauh ya, undang yang tak baik maka mereka inilah yang akan mencari fatwa-fatwa al-kalimah nak mencari fatwa untuk membenarkan kata-kata itu dengan sebab apa? Dengan sebab kedudukan dan kepentingan kita mengatakan saudara para ilmuwan, para ahli ilmu, kita duduk atas dunia ni berapa apa lama sangat yang kita nak, berapa pangkat yang kita boleh terima tetapi tulisan dosa yang begitu berat yang ditimpa kat atas orang ini sebab apa? Sebab mereka telah menyusahkan orang lain mereka telah menyebabkan pemimpin rasa dia betul sebab dipuji oleh ramai orang. Sebab itulah dalam kaedah ahli sunnah mengatakan kita tidak boleh menentang pemimpin. Tak boleh bangun menentang pemimpin. Tapi para ulama menjadi penasihat kepada pemimpin. Ad-dinun nasihat wa li'amatil li amma amma muslimina wa amatihim kepada pemimpin-pemimpin dan juga orang-orang yang orang awam. Jadi kita mengatakan kalimah ini besar. Maka para jemaah sekalian sebagai kesimpulan sebelum saya serahkan Ustaz saya untuk rumuskan perbincangan kita ini. Jadi dia ada hadis ini ada berkaitan dia kata khamsun. Lima perkara termasuk daripada min afatil lisan daripada penyakit lidah yang perlu kita kawal. Yang pertama al ghibah. Tanda itu. Yang pertama al ghibah iaitu lah penyakit mengumpat. Kita kata apa itu mengumpat? Mengumpat ni satu definisi yang diberi oleh Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam bagi cukup simpel. Pernah Nabi, Nabi ni dia guna bahasa uslub. Uslub percakapan dia secara baik, secara awak panggil uh, tanya jawab. Hiwa. Macam kita dalam sekolah. Awak tahu? Nabi kata, "Atadrunal malghibah?" Hai para sahabat, mu tahu apa itu mengumpat? Sahabat-sahabat ni dia beradab dengan Nabi, dia kata Allah wa rasuluh alam. Allah Taala yang tahu dengan Rasul. Kami nak dengar. Nabi kata, zikru akha ka bima yakrah." Bila kamu sebut saudara kamu ha surah dah kamu yang dia tak suka. Maka itu nama dia mengumpat. Kerilah. Orang tanya, Ya Rasulullah, afara'aita inkana fi akhima. Tapi kalau yang saya cakap tadi betul, sungguh benda tu dia buat. Nabi kata, itulah mengumpat. Ha. Hmm. Inkana fi hima ta'kul faqadir tabtah. Mana kalau betul apa dia kata tu, itu mengumpat. Wa illam yakum fihi faqad bahatta. Tapi kalau tak ada benda tu, mana kamu dah buat fitnah kepada dia. Hadis ni Muslim. Itu satu. Perkara yang kedua, An-Namimah batu api. Batu api ni cukup besar. Nabi sebut satu kata-kata yang cukup menakutkan kita. Daripada hadis Huzaifah, Nabi kata, La yadukhulu jannah namam. Orang tak akan masuk surga batu api. Duduk lagu orang, lagu orang. Sebab apa? batu api ni, kata di ahli Ali, Ali apa ni ulama kata lebih berbahaya daripada ahli sihir. Allah. Ada kalanya ahli sihir dia nak sihir seorang yang baik insya-Allah mungkin payah kena. Orang yang duduk amal dengan zikir pagi, zikir petang, nak tidur baca tidur, baca ayat kursi, tak lup masuk. Tapi batu api mari, bisik dengan kita tak ada tak ada dua minit. Ya Allah. Sosi sosi, so, Allah. Allah. Awak tu nampak baik dengan dia tu senyum-senyum yang duduk kat dia. dia. Dia, dia awak tahu tak? Dia kata apa dengan awak? Oh. Dia kata apa? Kita pun celak mata lalu. Eh, tak sangka tu semaya belah aku tu. Kata gini mah ma, oh, oh, sudah. <coughs> yuf namam sa'ah. Batu api ni boleh merusakkan orang dalam masa beberapa saat. Mala yuf sahir uh, syuhur. Ali sahih. Ya. Berbulan-bulan nak, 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 nak binasa ke orang tak dapat. Tapi ahli namam boleh rusakkan dalam masa beberapa minit. Nasallu Allah keselamatan. Yeah. Jadi hati-hati dengan hal ini. Dengar ke cerita uh, cerita seorang ya, suami bunuh isteri dia tu dengan sebab hamba dia. Tak bisa. Itu masa kita akhirnya. Eh. Boleh-boleh boleh. oh. Jadi orang ni dia dia nak ngenak ke ke apa ni ke suami dia. Jadi ada orang tu pergi ajar dia kata mu ni kalau nak nak sayang pada suamimu senang ya. Mu ambil pisau molek-molek tak pajang tu dia ambil janggut dia tengah dia tidur. Ha. Orang tu kata, eh, bini awak tu cemburu pelik tu. Malam ni nak sembelih pun. Ha, sudah. Bayangkan tuan-tuan, tengah nak tidur kita alah nak tidur, tiba-tiba dia bawa pisang lagi. Ha, mari dah. Oh, nya bunuh ni suami. Kehnya enam mam. Batu api hidup laga saat ni. Oh, ialah. baik kita ringkaskan. Yang ketiga fudurul kalam, percakapan yang lebih, cakap besar. Yang ni bahaya ni. Bila kita boleh setengah orang ni bila boleh mikrofon, Lupa diri, lupa daratan. Dia bercakap tak tahu apa. Dia kata tu, kata ni, janji tu, janji ni semua benda dia boleh buat belakang. Macam dunia ni kita punya, kita tak mikir. Kata orang tak tengok kiri kanan bila kita bercakap. Tak. kita oh. ni kita ni kena ingat bila boleh mikrofon lebih-lebih lagi kita sekarang ni ada rakaman lah ni. Jangan ada main-main. Nanti orang teruk kita teruk ya, kena. Jadi kita, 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 kita. Jadi perkara yang sedemikian itu cukup berbahaya. Fudurul kalam orang yang banyak bercakap, cakap besar ni cukup berbahaya kata di Umar bin Abdul Aziz, man adda kalamuhu min amalihi qalla kalamuhu illa fimahyan. Siapa dia hitung cakapan dia? Dia tahu malaikat dia tulis ni, kita pun tulis juga, kan? E, maka kuranglah dia bercakap, dia akan banyakkan amal yang baik, kecuali dia bercakap benda yang perlu saja, kita kata nasallullah assalamata wal afiyah. Yang keempat penyakit zul wajhaini. orang yang bermuka-muka, ini bahaya. Mari depan kita kat Allah lembek gigi kepada Oh ya Syekh. Syekh. Orang panggil Ustaz ya. Pak Haji dia panggil Syekh. oh, Syekh. Gini. Belakang kita bahasa dia tu. Bukan apa benda. Oi. Ha, ni, ini ini merbahaya ni. Ha, sebab itulah dia kata. Uh, ini. Orang yang. Yang bermuka-muka ni hati-hati. Dia ni tak ada integriti, tak ada amanah. Depan kita cakap cakap ni, belakang kita cakap lain. Dia gini orang tu sama juga. Tadi macam hadis batu api tadi. Kata ulama' Man nama ilaika, nama ilaika. Siapa dia mari meracun kamu, dia geraca orang lain juga. Benda sama. Tak duk percaya orang lagi ni bahaya. Yang kelima, larangan Nabi daripada al-la'n. Larangan daripada melaknak satu benda. Kita jangan jangan mudahlah. Nabi kata, La yakunul mu'min la'anan. Janganlah orang mukmin itu suka melaknat. Jadi laknat ni satu benda yang tak baik ni kita ni bila marah tu bila bila dalam ceramah kau dalam apa kata kau orang tu laknat orang tu eh macam-macam uh, tak sekiralah buat lagu-lagu tu panjang cerita pula kita di sini tapi kita mengatakan bahawa yang kita bimbang hari ini yang terakhir iaitu lah tentang pembohongan jadi ada orang bercakap bohong tak berkerut dahi kata orang lirik ya cakap bohong tak malu oh. tidak kata minta maaf ah, tarik balik saya dulu bercakap lada rilek. Hari itu masa tu sekarang masa lain jadi saya bimbang hari ini para jemaah sekalian, kita bimbang takut jadi satu fenomena dalam masyarakat. Orang akan berbohong sebab apa? Sebab dah jadi satu normalisasi perbohongan itu dalam masyarakat. Jadi nasallallahu alaihi wasallam afiyah. kita minta Allah Taala selamatkan kita para jemaah sekalian. Jadi kesimpulan daripada buku yang kita baca ni kata di program di antara perkara yang menjerumuskan manusia ke dalam neraka ialah ucapan yang dituturkan oleh lidah mereka ini termasuklah ucapan yang paling berat syirik. Nauzubillah. Yang kedua, mengatakan sesuatu tentang Allah. Benda hak Tuhan haram kita kata halal. Ataupun benda Tuhan halal kita kata haram. Ini sehari dua ni ustaz ni sibuk tentang poligami ni halal ke haram. Kau tahu saya masuk lagi tajuk ni. Cari pasal. Boleh, boleh. Sebut je. Ya. Ah. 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 dia muncul lalu dia tajuk ni. Jadi maknanya kita kata benda tu salah. Kalau awak tak setuju, tak nak, cakap ya, minta maaf saya tak boleh terima. Tapi saya duduk sibuk dengan, duduk sibuk dengan hukum Tuhan tu, jangan. Hati-hatilah para muslimat. Tak setuju, tak apa. Tak nak, tak apa. Nah, setengah orang dia tahu, saya setuju dengan boleh kami. Syariah Allah Ta'ala, tapi bukan untuk diri saya. Dah, awak tak nak, sudah lah. Orang lain boleh terima, jangan marah. Kita pun tak sudah panjang tajuk ni. Nah, yang ketiga, penyaksian palsu. Saksi palsu ni bahaya. So Wi-Fi tu ha, dia. Ya bang, penyakit palsu ni bahaya. Ha, jadi saksi palsu, janji palsu, ani semua termasuk. Yang keempat, mentera jampi-jampi sehir Tuduhan palsu pada orang, menipu, mengumpat, adu domba dan segala bentuk maksiat. Yang penting sekali nya iaitulah jangan kita gunakan lidah kita ini untuk berbohong sebab pembohongan itu nanti Nabi sebut wala yazalur rajulu yakzip sentiasa orang itu bercakap bohong, cakap bohong, cakap bohong hatta yuktaba indallahi kazzaban nanti dia ditulis si Allah Taala sebagai seorang pembohong. Nasallallahu alaihi <tuh> wasallam. Jadi setakat itulah pembentangan saja ulasan kita kepada hadis yang keenam ini.